Okey, hari ini kita ada di Times Square, tingkat 7. Ni, bomb battle. Bomb battle tu apa? Ini memang ada bom-bomnya. Ini game, okey? Meh, tengok ni. Cerita pun tak guna. Tanya explain susah. Okey, sekarang ni nampak ni. Nampak manusia-manusia yang tengah pakai ni. Ini game. Bomb battle ni bukan main-mainnya. Ini antara sahabat lama saya. Yan, oh, Jan dengan si Rizal. Magician, clown extraordinaire, musician, apa semua. Hari ni dia sebagai sebagai influencer hari ni, dia bawa team dia nak main apa? Lari. Bukan. Jom lari. Okay. Ni satu group dia. Nak tanya diorang game tu macam mana? Diorang pun dah tahu. Tahu, tak masuk lagi. Betul. Tapi dah ready dah ni. Dah ready dah. Okay. Tapi nampak gayanya kalau dah pakai macam ni, benda kat dalam ni extravaganza agaklah kot. Kan? So, kalau ikut videonya, ada tembak-tembak apa semua kan? Jadi, anda sudah bersedia untuk bomb battle tempat tu, nampak? Tu. Itu semua-semua team yang nak masuk. Dan, of course, ni dia. Mastermind di sebalik bomb battle. Itu satu. Saya sangat seronok kalau interview dengan orang macam ni. Sebab kita, we see eye to eye. Itu. Itu level. Maksud dia tu, sama level tu, banyak level tu maksud dia kan? Okay. Oh, bro, tapi boleh cerita sikit tak? Ni dah berapa lama apa semua? Short and sweet. Okay, so bomb battle ni baru ni ya. Baru. Sebelum ni it was escape room. Tapi sekarang diorang converting half of it to bomb battle lah. So bomb battle ni is the world largest pin bomb punya experience. So saya tak nak cerita lebih-lebih sebab saya nak Mr. Minda experience sendiri sekejap lagi. Tapi the world's largest ya? World's largest. Itu dah menakutkan. Tapi tak apa. Okey, kita tengok sekejap lagi apa yang akan berlaku. Okey, ingat, anda percaya? Anda percaya. Okey, hari ini kita berada di Times Square. Ini tempat baru bom battle ya. Dan bersama pengasasnya, Datin Shihan. Kan? Okey, sekarang ni, Datin, can you boleh tak explain sikit apa konsep ni dan apa ni semua, boleh tak? Boleh. Okay, so apparently bomb battle ni dia satu immersive video game. So kita, instead of, you know, you playing a video game kat mobile, so now we let the customers immerse in a real life video game. So dia akan become the character in the video game. So imagine macam touch screen yang besar, you know, macam PUBG macam tu. Yeah. Macam PUBG tapi real life. Real life. So real life ni dia ada like actual laser maze. So the what they need to do is actually they need to defuse the bomb in 5 different high tech mission. Oh, okay. So saying that if they don't defuse the bomb might explode, is it? So they get bomb. Dia akan kena bomb. Itulah baju tu yang macam tu. Now it makes sense because I have no idea what was happening. Oh, wow. Ini jadi Tom Cruise gitu lagi ni. Yeah. Okay. Boleh. Okay. So macam tu, because this is the first time ini, this is like almost like a launch. We haven't launched. This is a pre-launch. Like a soft launch, pre-launch. Yeah, the official launch is on 9th of May, next Tuesday. 9th of May, okay, to 2023. Okay, so hari ni kita antara orang pertama yang akan dibom di sini lah. Yeah, betul. Okay. So dia akan very Instagrammable because you'll be wet. Oh, that's one way to go. Kan? Okay, I'll take that. Okay, that's it. In that case, no point. This one, no talking about it is not the same as doing it, right? So nanti tengok saya kena bomb. Okay, thank you so much. Bomb battle. Anda percaya? Anda percaya? Dia Mr. Minda. Tiba-tiba dia muncul kan. Okey. Sekarang inilah dia. Inilah dia pakaian. Kita sudah terjebak, okey. Nak buat macam mana? Kena masuk dalam. Kita kena selamatkan dunia hari ni. Okay, hari ni ada lebih kurang macam ten. Tak boleh. Boleh rasa macam Tom Cruise lah sikit. Itu dia. Okey. Jadi saksikan saya di dalam. Tak lain tak bukan bomb battle. Anda percaya? Anda percaya? Okay. Sabrina? Fahima. Oh, jauh nama dia. Okay.
Sorry. Nama dia lah. Okay, sekarang ni saya dalam grup Dark Trio ataupun kita panggil Dark Clan lah. Dah ramai macam ni kan. Nama trio tapi 7 orang. Nama macam KRU, banyak macam Voice to See. Yeah, Dato' AC, look at you, okay? Go! Kita menang! Okay, okay. Okay, so semua dah tengok. Okay, so, you guys ready? Ready! Okay, let's go. Mau kita mau. 4 minit pertama. So each of this forum tu korang ada 15 minit untuk score as many points, okay? So every starting of the game ada tunjuk kita punya tutorial video. So in that tutorial video, I need you guys to focus sebab once you guys dah terlepas, dia tak boleh ulang balik. Come on. Focus on the screen.
10. Kamera kat mana? Sini. Posing guys, posing. Kamera depan, okay. 3, 2, 1. Nice, thank you so much. Ramai-ramai, kita dah ambil lu. Nampak gayanya, kira kami tidak berjaya menyelamatkan dunia. Kan, kami telah terbunuh dalam operasi ni. Kami berjaya, kalah. Berjaya kalah. Kali ni anda percaya, anda berjaya pun tak berjaya juga. Wow. Tuan-tuan dan puan-puan, bukan saja diorang mungkin akan tembak kita dengan segala macam pewarna kat situ, dia siap tunjuk lagi pewarna tu kat sini. Ni dia, purple ada, yellow, pink segala. Ini dia tengok, siap korang. Ini dia, bukan sikit pula tu. Ni. Oi. Ini orang cakap, jom tong-tong. Ni lah tong-tong. Ni tong-tong.
Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Saya telah melalui bomb battle ya. Ha, nak tahu macam mana rasa dia? Memang ada gemuruh apa segala. Nampak dia macam main game seronok kan? Jom. Ini dia perjalanan terakhir. Perjalanan terakhir nak keluar kita. Nampak? Ha, ada terowong segala. Jadi mari. Jadi ramai-ramai nanti datang ke bomb battle. Okey, kalau nak rasa game yang bukan saja menggunakan minda, sebab saya mesti minda, tapi juga kecergasan tenaga apa semua eh. Dan teamwork. Teamwork tu penting. Kat ujung tu menang ke kalah ke kena tembak ke apa, terserahlah. Okey, tu nasib. Jadi, mari kita ramai-ramai ke bomb battle. Ha. Habislah korang. Tak ada harapan dah, tak payahlah. Okey, sekarang ni untuk penutupnya, nampaknya kita dah habis hari ni, dah main game, puas hati, dah kena tembak apa segala. Kenapa saya kena tembak? Kita datang tengok. Okey, meh. Ah, tuan-tuan dan puan-puan, inilah team. Inilah team saya tadi. Ah, ni kurang seorang ni. Ah, dia tu tengah busy. Tadi best tak? Seronok tak? Sangat best. Recommended. Kan? What? Dekat ujung sampai kena tembak pun best kan? Walaupun kalah. Ya, bukan dia kena, dia bukan. Kita orang boleh menang. Saja je nak rasa. Kalau tidak, buat apa pakai PPE tu kan? Betul kan? Kan, kalau tidak pakai PPE semua lepas tu keluar bersih. Buat apa? Come on. Apa nama grup ini tadi? The Dark Clan. The Dark Clan. Okey. Apa kau punya sorak tu? The Dark Clan, go. The Dark Clan, The Dark Clan. Kita menang. Okey, untuk satu kali. Terakhir. Bagi. The Dark Clan. Go. The Dark Clan. Kita.